Daddy dah balik nak rokok, nak rokok. Hai, anda bersama dengan saya, Fizi Ali. Rokok usia! Minggu ini kita nak tengok filem Daddy's Home nombor 2 tau. Your own kid. Everything is rock solid between me and Brad here. In fact... Cut down cell phone tower. Setiap hari Jumaat pukul 5 petang. We're gonna settle this physically. Cut it out. This is child abuse. Don't be such a snowflake. Psych. You're totally for this. Bakal suria.